lah parti Islam dia jadi parti pencabut. Itu takbir. Nah, saya pun malu. Saya pun orang Kedah. Dia menghina, dia bukan sekadar menghina Datuk Seri Anwar. Dia menghina khatib yang bertugas untuk menyempurnakan Jumaat pada hari itu. Tak ada kutubah tak sempurna Jumaat pada dia. Dia menghina khatib. Hina. Tak, lepas itu dengan gelak ketawa yang saya fikir bahawa ini bukan dia sifat sebagai seorang pemimpin Islam. Saya haraplah orang Kedah yang ada di sini ni, lebih daripada 160 keluarga ni, jagalah maruah orang Kedah. Dan orang Pahang pun takkan nak terima parti mencabut yang pergi menang ni. Takkan kita nak terima calon daripada parti mencabut. Nah, yang saya heran ni lah, pemimpin-pemimpin, ulama-ulama besar ni tak kenapa. Seolah-olahnya ulama ni bagi cop halal. Mencabut boleh, hina orang boleh, maki orang boleh, caca orang boleh. Seolah-olahnya dia ambil cop halal daripada ulama-ulama yang ada dalam file.